Nimi, main kat sini. Main kat sini. Main kat sini. Main kat sini. Nimi, Nimi. Nimi. Ma. Main kat sini. Macam mana? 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 Macam Da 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 da. Ya da imam da. Da da. Ya ya. Eh, main kat sini. Cikok dalam sini. Cikok dalam sini. Empat kuju kuju ku. Kaku kuju ku yang mana? Jangan dalam baju ini dah nih dah. Aman kamera dah nih sini awak kat dia. Uwa balik ke mana dia? Aku ada nih sini awak kat dia. Da. Banyak tu nama tu. Cikok cikok ku. Kerja ni tak? Kerja cakap macam macam kerja. Kerja ni tak? Nenro, nenro aku mani, mani ku mani ku. Mani ku kerja. Aja, oh. Oh, mana tu mana tak kita? Ia ni hari apa dah? Cikian cikok tu apa? Kita tu kamera dah. Cepai, cepai, cepai kita ni. Ujung dekian tu. Abu pergi ku. Nen ku tak kerja ku, mani ku. Kau tak kerja. Kau ni sudah tak kerja. Kau tak kerja mana je? Neng paling ku, neng tamil nado ku do, angkam apa ni? Entah. Entah tamil aku. Ado, entah mana tu angkam nado ku. Nimin hakik tu ku maki, nimin ku maki. Oh, kerik ku makan lutur kor ku maki, malai kor ku maki. Ado, cerai mana tadi kita kapu cuci nipat do. Aku. Hapu cuci lembi aku amu, aling aku lembi temu cuci nado. Cina mana mai? Entah mana tu. Ad, mata guru ni mata guru sila itu. Iya. Sila itu, ini do doya ku maki. Maki ko, ini ko yang hati ko, no? Change ke? Ini mana? Ini mana? Doa yang misu tanya, kata makan ini. Aduh. Ini do? Kau tu, tu senama aku tu kau ni. Ini mana? Di sini aku lah. Ada mana? Hindi tu mungkin kaki kerja. Hindi tu mungkin kaki kerja. Inka ku tatah tanah, inka ku tatah tanah. Cikgu busir orang. Cikgu busir tatah tanah, no? Cikgu busir orang te. Aku tu mau jauh ya itu. Entah apa ni pa? Jaga jarakan rengko, urusan rengko, entah biar rengko, mungkin puri atau kutam kotoran. Marah aja cina cikgu ya. Eh, emang ni kata jangan agak langgudi marah. Hah? Asli gojuan cina muka jitu nih, tu puisi kakek gol, tu kam nam dada. Puisi ukur malik tu puisi apa yang makan dulu? Marah cina cikir ya, cikir. Ukur alang ni rena, netar rena, netar uang malik tu puisi kalah makan iye. Cikir gerang cikir, ini kan cuma jawab mana tu niyo, ini kat alang ni rena niyo kak puja langa. Marah. Mana tu goji ya, ini tak pernah. Inter kini mana tu ni pap kalang uju ya, alang tu disuruh hatu disuruh mereka paling puisi aku nama tu. Nasa okay terukur alang puisi nama lalai tadi kira. Ini amtar jangan aku mina ini aku lang bandar tu bandar jalan kat terpuisi ini. Cikai mina, na tu dek si ku bela ku na ku mina ini aku bandar ya. Aneh, eh sini lah cikai mina kati kini, mina kati perukur na tanda, na tu ko sabi ni kau mina pondro marci jom kape sana urdo, cikai marci maini jom kape sana urdo, mina tu nam nam tu lekoi biar kau mina tanda, entah. Ina kita mau boh yur yur nak dinya cina cikir cikir. Jola aku sabun niir bagai tu deh rendah rendah dress ku mantai kena dia pergi dress ku tu sabun aku niir bagai tu deh anj sama ni min ka tak ku mampat tando. Ma cina aku samjau tanah. Kaji bayi en kaji ku sama cikir gisir gamang kata tu mantu kena. Kaji enter enter ralu magul ini ni tato kami mau jual kali ni enter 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 agul eling kan. Na tu mara. Sopan ku kau ibu rado, jadi bujuk kan sopan ku ibu mayu anjo amu ma. Situ buku jual nado, cakap ayana. Senota apa yang mana ma? Cine, cikir, dikir, na atu peleng pohon aku cine. Indah dik, alang tu ku mana tu ku mana lang tak ikir apa indah tu alang aku alang mana ayana. Aduh, pule no nala namu anjo mana nado. Ini kaji entar nado anjo ke mahapa guldingnya tu kita. Eh, main kat eh. Cine lah cikir, cine tu kah, entah jalan di mana tu jalan aku apa di ini. Ini so tarik malgi agaknya kalangan itu. Kalau aku nusai, noy memang sih aku langsung berubah lagi. Nanti tu, atau kita kita kalang gitu itu orang. Nanti ini aku tu berubahnya. Jadi aku mak aku tu nak aku tu nak kuna atau mak. Alang kesilang last year kalau kita tahu kan. Emang kita cina alang cina cina atau kaya ini mah. Budi di sini kok jaga juga ni. Atau mak cawan nak kerana. Apa nanti cikir benar cikir atau kaya. Aj malik tu, ini seno beli leh, no? Alamak, anggap neng nanti neng kaji itu, aku mak aku tu nak odok ke misalnya. Kau ni malik tu, jalan ni tak boleh sejam ni orang asyik ye. Kau alam seno ni tu, alam seno ni tu, kan? Mentera aku mak aku tu nak odok ke misalnya, tu nak kaji. Alamak, alamak. Aku jangan aku bantah dia tu, aku seno odok.